Okey. Keluar. Okey. Ini depan. Ini belakang. Okey, yang macam. Okey. Okey, kita boleh setting. Itu. About phone. Itu 419 GTS 7562. Okey. Lepas tu itu application. Running application. Itu 548 meg. Free. 163 use. Itu lagi ataupun download. Dekat download kita tengok pula. Sama juga 83 use 16GB free. Buat link boleh. Okey. 16GB. Okey, kita pakai dekat running lah. Senang. Okey, set lebih kurang dalam 700 meg. Lebih kurang 800 meg. 1GB lah. Okey. Okey, itu storage 16GB available. Okey. Okey, ini kamera 5 megapiksel. Sekejap. Okey. Alright. Okey, ngam. Okey, ngam. Okay, kamera depan pun ada kamera, tak ada masalah. Okey. Itu set. Ini call lock. Call lagi. Call nanti. Nanti contact. Belum pakai lagi. Okey. Okey. Set. Okey. Radio off. Okey. Kita tengok call lock. Oh, lagi. Boleh tak masuk sekejap lagi. SMS ini macam. Banyak laju. Senang. Very smooth. Okey. Itu. Okey. Setting. Kita balik lagi setting balik. Dua SIM card setting. Wireless network. Wireline broker. Itu apa settling VPN. Lobby network. Okay, set. Okay. Biasanya kalau dua SIM card ni pakai internet memang power. Okay. Location and service. Location sikit. Set. Alright. Sekejap. Voice accessibility itu okey. Okey. Sudah belakang kita buka dalam. Ini macam ini sama, ini sama, ini sama. Ini dua singkat, satu singkat atas, satu ke bawah. Okey, memori card dekat sini. Okey. Baik, dalam. Macam biasa ini tali telinga. Ini kabel kabel USB. Ini charger. Okey, sampai.